Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat malam. Oke, hari ini kita ada satu lagi latu-latu. Oke, tapi latu-latu ni enggak dah putus lah. Tali dia putus. Ali balik kat longkang. Oh, Ali balik kat longkang. Saya tengok dia putus. Kenapa dia boleh putus ni? So, kita tengok kini ada perasan. Latu-latu ni di hujung dia ni, kita tengok. Dia dah terbuka lah. Okay, dia punya tali dia. Sebab dia ni tali khas. Tali dia very keras. Keras dan mungkin daripada plastik. So, kita nak repair tali latu-latu ni. Okay. So, kita akan buka dua-dua ni. Dan kita akan cuba ikat. Dan kita akan cuba buat macam mana cara untuk buat untuk pastikan dia tak terbuka lah pada hujung ni. Okay, jom bersama-sama kami. Jom. Apa dia yang lelapi tu? Dia yang lelapi. Wih, bayu. Okay, so kat sini kita ada tali tadi. Okay, dekat sikit. Tali kita buka dulu. Okay. Kenapa tak buka? Tunjuk cara-cara. Sebab tali ni dah rosak. Oh, kena bakar lah. Hujung dia tu, kita kena bakar. Okay. So, kat sini kita tengok. Tali dia dah. Ni, dah terbuka ke depan ni kan? Guys. So, kita pulang-pulang lagi. So, kita ikat kat sini. Hujung ni kita ikat, tengok. Okay. Aku tunjuk. Balik jangan bakar dua-dua tu terus tau. Kecil tak boleh melekat. Okay. Nampak? So bila kita ikat depan ni kuat-kuat. Ya. Satu. Okey. So kat sini nanti kita tengok boleh masuk tak? So dia macam tak boleh masuk. So tak boleh masuk. Okey, so kita buat macam ni. Kita buka balik. Okay, tak apa. Okay, meh, belah. Tengok, biar je. Aku. Tak apa. Ada tak pandai pun. Biar pegang je. Okay, belah, tengok ni. Buka dulu. Api. Nanti you ni. Okay, kita buka dulu. Okay, kalau tak boleh buka, kita gunting dulu. Okay, sat. Stop. Okay, so tali ni kita akan potong. Kita guna gunting. Okay, dekat sikit. Okay, kita potong ni. Okay, tengok tadi. Tali tadi yang dah terbuka tadi kan. Okay. So kita panjang dia masih sama. Tengok, dekat sama. Okay, so kita akan potong ni. Okay. So tujuan ni lah kita nak masuk dalam ni dulu. Okay, mai dik. Okay. Okay. So kalau kita tak nak ikat depan pun boleh. Kita potong ni. Potong ni. Okay. Okay. So kat sini kita ada api kat sini. Api. Tepi dia, tepi. Hati-hati. Tepi dia. Okay. Di lighter, kita tekan ni sikit. Nampak? Sekali lagi. Okay. So kat depan ni, dia dah. Hati-hati. Tak panas pun. Okay. So kat depan ni, dia ada macam bonggol. So, sebab kali ni dia dipakai ada plastik. So, bila kita bakar dia, dia akan jadi melekat depan ni. Okay, tepi dik. Satu lagi. Okay. So, yang ni dia terbuka sikit. So, kita pulas sikit sini. So, kepada korang yang beli jenis, beli tali jenis macam ni.
So nak kena nak bagi dia depan ni rosak. So kena buat macam ni lah. Ah, ha, pegang. Benar. Ah, tak ada apa pun. Okey, kita lagi tu buat. Hati-hati tangan. Okey. Okey, jap. Jap apa? Eh. Ui, tak ada minyak lah ke? Oh, minyak tak ada lah. Ish, bila mama. Dia tadi rosak dalam pokok ni. Mama panik. Sabarlah, api pun tak ada ni. Sabar, sabar. Oh, tiup. Okey. So, dah ni. Tiup. Sikit lagi. Okey. So depan ni dah dia tak mau tak buka dah. Okey. Okey. So kita akan masukkan balik ke dalam latu-latu. Okey, ni latu-latu tadi. Oh, oh. Sekejap. So masuk dalam ni. Okey, kalau dia tak muat, kita adjust sikit lagi. Sekejap, Bila. Mama, Bila. Hari, kita main ni. Okey, tiba-tiba. Okey, hati. Hai. Kak main, Ali. Okey. Okey, Mel. Meli, ni ikat. Okey. Okey. Okey, terima kasih. So, macam bahasa tadi, kalau kita nak bagi dia sama, kira sama ni. Sama, so kita ambil ni. Kita masukkan. Ha, tengok. Ha, so kita ikat. Okey, satu kali. Dan kali yang kedua. Okay. So, kita tarik. Okay, tarik. Okay, so satu lagi. Masukkan. Okay, depan ni kalau tengok kat sini dia tak berapa nak ada bonggo hitam. Untuk kita matikan. Hati-hati, Ali. Hati-hati. So, kita lapiskan ni. Okay, dah macam tu. Lepas tu kita pun masukkan. Okay, pastikan dalam ni jangan besar sangat sebab kita nak masukkan dalam ni. Okay, so kita ikat dua kali. Satu dan dua. Dua kali dah memberi air lah. Okay. Aduh. Okey. Ha. Okay. Ha, okey. So nampak. Ha. Dah berjaya kita. Lato-lato. Okey. Kalau dia seringat sikit kat sini, kita ajar kat sini lah. Dalam ni kita ajar sikit. Okey, tengok mana yang panjang. Tarik sikit. Ni adjust. Okay, nampak? Okay. So, kat dalam ni pun kita boleh ikat. Okay. Kita ikat dia kalau kita nak matikan lah. Nak matikan dia, kita ikat dia. Masukkan dalam tu. Okay. Okay. So, dah siap. Okay. Balang, macam mana balang? Ni lah. Okay. Macam ni lah balang. Ni lah. Ni. Okay. So. Ni lah terlalu kita. Okay. Salam. Okay. Tunjuk balang. Okay. Tunjuk.
Okey, bulan tujuh. Dah. Okey. Okey, cuba sekali lagi. Umat tak boleh buat kecil. Oh, kecil sangat lah. Untuk adik boleh lah. Wow. Okay, cuba sekali lagi. Okay, bagi sama. Okay, kenapa belum? Ha? Ada pendek kan? Nah, suruh Ali. Okay, ni untuk Ali. Dah siap. Nah, cuba. Ali ni baru 4 tahun lah. Dia pandai main sikit-sikit. Pandai main Ali? Oh, pandai. Okay. Ada budak tu dia 5 tahun pandai dah main. 5 tahun? Oh, ni baru 4 tahun. Ali waktu berdua 3 jadilah 5 tahun ni. Okay, masuk tangan Ali. Okay. Okay. Ali cuba. Ha, Ali cuba. Ha. Ha. Ali. Ha. Ha. Okey. Ha. Main tadi pandai. Ha. Ha. Ha tu. Yeay. Okey. So, jumpa lagi. Moga semua bermanfaat daripada perkongsian kami. Tau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Okey. Ini latu-latu Balang. Okey. Balang pun nak buat macam tadi. So, kat sini dah terbuka. So, kita pusing-pusing sikit. Stop dulu. Okay, so kat depan ni kita tengok. Yang ni Abalang punya. Dia pun sama juga. Dia dah terbuka. Okay, kalau kita tak buat macam ni, nanti lama-lama dia akan terbuka. Abalang kan? So, kita buat ni sikit. Okay. Ui, tak panas ke? Tak lah, sikit je. Lah besar. Okey, depan ni dah hangat. Kita dah ni tadi. Okey, kita cuba masuk dalam ni. Masuk tak? Okey, kalau tak masuk, kita potong sikit. Sebab mungkin depan ni dia okey. So kalau nak mudah lagi, kita masukkan dulu. Haa, macam tu. Lepas tu kita baru kita api dan. Okey, kita pusing-pusingkan. Kemudian kita buat api sikit. Api sikit. Haa, okey. Lepas tu kita ikat. Ikat macam biasa, 2 kali ikat. Okey, kalau dia terbuka lagi macam ni, kita bakar lagi. Bakar lah mula. Okey. Okey. Dan kita pusing sekali lagi. Okey. So kita ikat sikit lagi sini. Kita pusing. Okey, kita bakar sikit lagi. Okay. Okay. Kita harapkan lepas ni dia tak dia tak terbuka dah. Okay, nampak? Cantik. Okay, so yang kedua kita masukkan dulu. Mudah, kita masukkan dulu. Kita masukkan. Yes.
Okey. Dan sama balik. Ha ah. Macam balik buat tadi. Okey. So kita pusing-pusing nampak ni. Pusing-pusing. Lepas tu kita bakar sikit. Ha ah, okey. Tiup sikit. Okey, so bila nak buat ni kena hati-hati lah. Kena ada orang dewasa. Okey, lepas tu kita pun ikat. Dan kita ikat sekali. Dua kali ikat kan? Okey. Okey. So, kita tengok kat sini dia terbuka sikit. Tapi tak apa, kita try bakar. Okey, so dia melekatlah. Okey, insya-Allah lepas ni tali getah ni. Dia tak terbuka dah. Memanglah dia tali getah. Okey. Dah siap. So guna alat ni, tiga ni. Okey. Dua lah. Okey. Okey dah. So, minggu jumpa lagi video yang datang yang lain-lain. So, semoga faham daripada perkongsian kami cara-cara nak bagi tali latur ni tahan lama. Okey, semoga jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.